Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini, cara mohon bantuan sebanyak RM2,700 secara sekali bayar ataupun one-off untuk modal perniagaan. Perkhidmatan bantuan keuangan oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM disediakan kepada kumpulan sasar yang memerlukan supaya dapat meneruskan kelangsungan hidup dengan sempurna. Skim bantuan ini yang telah diwujudkan adalah sebagai alat dalam proses menolong klien ke arah pemulihan, pencegahan, pembangunan dan pengintegrasian, yang mana merupakan satu kaedah dalam kerja sosial. Ramai tidak tahu, Jabatan Kebajikan Masyarakat yang merupakan agensi di bawah Kementerian Pembangunan Keluarga dan Masyarakat ada menyediakan bantuan geran pelancaran ataupun GP untuk kumpulan sasar JKM memulakan perniagaan kecil-kecilan dengan bantuan tunai sehingga RM2,700 sekaligus. Ikuti perkongsian di sini untuk maklumat lanjut geran pelancaran JKM dan panduan buat permohonan. Untuk kadar bantuan geran pelancaran JKM, bantuan geran pelancaran JKM akan diberikan kepada individu yang berkelayakan sebanyak maksimum RM2,700 secara one-off. Tujuan ini adalah untuk perkenalkan dengan matlamat pemerkasaan ekonomi kumpulan sasar JKM yang produktif, mempunyai minat, kemahiran, dan potensi untuk menjana pendapatan individu dan keluarga. Syarat kelayakan permohonan bantuan geran pelancaran JKM dibuka kepada individu yang memenuhi syarat kelayakan berikut: warga negara dan bernasotin di Malaysia, kumpulan sasar JKM, penerima bulanan JKM, tidak melebihi pendapatan garis kemiskinan, mana-mana kes yang berkeperluan layak dipertimbangkan dengan kelulusan KPKM. Bantuan ini, geran pelancaran JKM disediakan kepada penerima bantuan sedia ada sahaja. Oleh yang demikian, untuk melayakkan Anda menerima bantuan geran padanan, Anda mestilah mengemukakan permohonan bantuan JKM terlebih dahulu sekiranya layak. Senarai bantuan JKM yang layak adalah bantuan kanak-kanak RM200 sebulan setiap anak, maksimum RM1,000, bantuan am persekutuan RM100 sebulan, bantuan orang tua BOT RM500 sebulan, elaun pekerja cacat RM400 sebulan, bantuan OKU tidak upaya bekerja RM250 sebulan, bantuan penjagaan OKU pesakit kronik terlantar RM350 sebulan, bantuan anak pelihara RM250 sebulan. Untuk permohonan bantuan geran pelancaran JKM, sekiranya Anda merupakan penerima bantuan JKM dan berkelayakan untuk mohon geran pelancaran, Anda boleh mengemukakan permohonan pada bila-bila masa. Yaitu melalui dua cara ini, yang pertama, hadir ke pejabat kebajikan masyarakat daerah PKMD berhampiran, ataupun yang kedua, buat permohonan secara online melalui sistem pengurusan bantuan kebajikan ataupun e-bantuan JKM. Sekian info penting hari ini. Terima kasih Malaysia kerana menonton.